Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ni saya ada buat video keyboard RM299 boleh fight dengan custom mechanical keyboard. Saya post video tu dalam grup keyboard clicker Malaysia and ramai orang hentam saya lah. Memang tak logik lah sebuah keyboard yang berharga RM299 boleh fight dengan custom mechanical keyboard. Tapi sebenarnya dalam video tu saya nak fokus kepada dampening form and MDA profile. Kalaulah saya letak tajuk yang straightforward MDA profile, dampening form, orang takkan buka, orang takkan faham. That's why saya guna tajuk clickbait tu. Apa-apa pun saya mohon maaf dengan anda kalau tindakan saya tu buat anda rasa tak puas hati. Kali ni Armageddon Malaysia hantar kepada saya the latest mechanical gaming keyboard mereka iaitu MKA61. This is 60% mechanical gaming keyboard. A very good keyboard. Saya dah test, tapi dalam video kali ni kan saya nak guna peluang MKA61 ni, saya nak modify dia. Saya nak tukar itu, tukar ini dan jadikan dia ikut selera saya. Nanti kita tengoklah hasil akhir dia macam mana. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Oh ya, dekat channel YouTube Mona Lisa ni kami publish video hari-hari, bukan sekali seminggu, bukan 2 kali seminggu, tapi hari-hari. Okey, jom kita mula. Ini dia Armageddon MKA61C 60% keyboard. Kenapa 60% keyboard? Simple saja sebab button ataupun key yang ada atas keyboard ni adalah 60% dari bilangan key yang ada dekat normal keyboard iaitu 104 key. Kalau kita kira-kira bilangan button yang ada atas Armageddon MKA61C ni, dia ada 61 button lah. In term of design, actually kita tak boleh nak expect something yang wow dari 60% keyboard disebabkan size dia yang compact and tak ada space untuk dia brandingkan apa-apa. Cuma dekat Armageddon MKA61C ni adalah beberapa keycap yang mereka cuba brandingkan, mereka tukar. Macam contoh left shift mereka letak tulisan Armageddon dan juga spacebar tu mereka letak The Ultimate Gaming Gear. Cuma cara mereka print perkataan Armageddon dan The Ultimate Gaming Gear tu tak berapa smooth. Bila kita sentuh memang dapat rasalah tulisan tu timbul keluar. Kemudian kalau kita tengok dekat frame atas ataupun bingkai dia tu ada tulisan MKA61 dia punya model, and belah satu lagi ada tulis Armageddon dia punya brand. Kemudian tentang keycap, yang mana Armageddon MKA61C ni guna double shot ABS punya keycap dengan Legend jenis see-through. Kualiti keycap dia kalau kita pegang tu dapat rasalah sangat nipis and tak ada unsur premium langsung. Biasa sangatlah. Dan profile keycap yang dia guna jenis OEM. Tentang switch Armageddon MKA61C ni, dia pakai Otemu Blue switch dan keyboard ni jenis hot swappable. Maksudnya keyboard ni kita boleh cabut dia punya switch tu. Kita boleh cabut sama ada kita nak tukar kepada switch yang lain, warna lain, maybe warna merah ataupun warna brown, ataupun kita boleh cabut dia punya switch tu untuk modify, untuk tambah pelincir sebagai contoh, ataupun untuk tambah filem. Dalam kes kali ni saya nak cabut dia punya switch tu, lepas tu saya nak letak pelincir, saya nak loop dia, dan lepas tu saya akan ambil ni kain yang biasa kita jumpa bila kita beli monitor yang lindung glass monitor tu warna putih tu, saya akan letak dalam keyboard ni. Nanti kita tengok hasil akhir dia macam mana. Cuma sebelum saya tunjuk result dia tu kepada anda, perbandingan sebelum dan selepas tu, saya nak explain satu persatu apa yang saya buat terhadap Armageddon MKA61C ni. Of course, the first step yang kita kena buat ialah kita kena cabut ke semua keycap yang ada atas mechanical keyboard ni. Armageddon MKA61C dah bagi kepada kita satu keycap puller untuk memudahkan kerja cabut keycap keluar. Tapi disebabkan keyboard ni dia punya keycap tu jenis floating, kalau kita tak nak guna keycap puller pun tak ada masalah.
kita boleh cabut dengan jari macam biasalah. Once dah siap cabut ke semua keycap ni, the next step ialah cabut ke semua switch. Part ni penat sikit sebab memang kena guna tenaga. Switch yang tertanam di dalam mechanical keyboard ni dia memang ketat gila. Walaupun dia dah bagi kepada kita switch puller, but still susahlah untuk kita cabut switch dari keyboard ni. Worst case, switch tu degil sangat, casing untuk dia punya switch tu akan hancur. Ini beberapa switch yang plastik dia hampir patah semasa saya cabut. Kebanyakannya patah di tempat yang sama, which is ini adalah tempat switch puller tu cengkam switch. Tapi as long as dia punya casing tu tak hancur, boleh je kita guna balik benda alah ni dekat keyboard dia. Even untuk yang saya tunjuk kepada anda ni, saya pasang balik dekat Armageddon MKA 61C. So yes, Armageddon dah bagi satu switch puller untuk kita tarik switch keluar dan buatlah apa-apa yang kita nak dengan switch tu. Macam saya bagi tahu, anda nak tukar ke switch lain pun tak ada masalah, tapi untuk kes saya kali ni, saya nak tarik switch keluar, saya nak buka dia guna switch opener tu, dan saya nak letak pelincir, which is dalam kes kali ni saya nak guna Krytox GPL 205. Anatomi switch yang anda tengok ni sedikit berbeza dengan kebanyakan anatomi switch keyboard yang saya pernah tunjuk dalam video-video sebelum ni, disebabkan ini adalah Otemu Blue switch. Kalau anda perasan dekat dia punya stem tu ada satu plastik yang berwarna putih, yang mana plastik ni lah yang akan bagi bunyi ketak kepada anda. Okey, lepas dah settle bab switch, lepas kita dah buka, tambah pelincir, cantumkan balik, sekarang saya pisahkan plate atas keyboard dengan frame dia. Ada beberapa skru yang kita kena buka. Skru-skru ni saya buka guna hadiah dari Cooler Master, iaitu Cooler Master Lithium Precision Screwdriver. Ingat, jangan dengki, tak baik. Settle, unscrew semua, pisahkan atas dan bawah. Maybe kena guna cut untuk memudahkan lagi proses perpisahan tu. Okey, lepas tu dekat bawah ni saya tambah kain lembut yang saya cerita tadi. Tujuan dia adalah untuk hilangkan space kosong ataupun gap antara board keyboard dengan dia punya bingkai itulah, dengan dia punya body dekat luar tu. Kononnya as sound dampening lah kot. Ada yang letak masking tape, dan kalau anda nak proper sikit, maybe anda boleh cari Eva Foam dekat Shopee. Sama juga dengan bahagian atas tu, saya letak kain yang sama. Lepas tu baru saya pasang switch satu persatu, settlekan keycap, and ini perbandingan sebelum dan selepas modify Armageddon MKA 61C. Okey, anda dah dengar sendiri perbezaan bunyi sebelum dan juga selepas modify. Dia punya perbezaan tu bagi saya sangat-sangat ketara. Lagi-lagi kalau anda dapat sentuh sendiri keyboard ni. Tujuan modify ni ada dua. Bukan sekadar nak bagi bunyi dia lagi shock ataupun tak ada hollow dan sebagainya. Tapi tujuan utama dia adalah nak bagi kepada kita typing experience yang lagi mantap. Sebelum saya tutup video ni, saya nak kongsikan dengan anda tentang RGB Armageddon MKA 61C, which is dia jenis per key RGB, dan kita boleh pilih 18 preset yang Armageddon bagi kepada kita. LED Armageddon MKA 61C ni saya boleh kata kepada anda dia tak terang sangat walaupun dia jenis floating keycap, and dia tak pudar sangat lah. Even kalau kita tengok di bawah lampu pun kita still boleh nampak dia punya RGB, dia punya LED tu. Tentang software pula, software
Armageddon antara software gaming yang saya suka sebab design dia lawa, kemas and user friendly. Kita boleh set 3 profil utama, lepas tu pilih 18 efek RGB yang saya cerita tadi, adjust brightness and speed dia. Kemudian kita boleh customize every single key yang ada dekat keyboard ni. Kita nak letak makro ke, kita nak remap ke, tak ada masalah. Oh ya, lupa nak bagi tahu kepada anda yang Armageddon MKA 61C ni dia tak ada dedicated arrow key. Kita kena share dengan button WASD, yang mana kalau kita nak pergi ke atas kita kena tekan FN button, kemudian kita kena tekan W button. Walaupun benda ni kita boleh remap dia guna software yang Armageddon bagi kepada kita tu, still kita tak boleh nak remap ke kawasan utama arrow key. Masalah sikit lah. Kalau anda seorang gamer dan anda tak kisah masalah arrow key ni, maybe anda tak guna pun arrow key, yes, okay untuk anda beli MKA 61C ni. Tapi kalau anda seorang typist macam saya yang memang guna arrow key, kita kena consider 10, 20, 30, 40 kali lah sebelum kita beli MKA 61C ni. Harga untuk Armageddon MKA 61C ni ialah RM99 Malaysia dan dia jenis wired mechanical gaming keyboard. Dia bukan wireless. Kalau anda tak kisah masalah arrow key yang saya cerita tadi kepada anda, yes, this is one of the best mechanical gaming keyboard yang anda boleh dapat bawah RM100 Malaysia. Dan disebabkan harga dia murah kan, RM99 Malaysia, saya rasa this is a good, kita cakap good keyboard untuk mulakan perjalanan ataupun adventure kita dalam custom mechanical keyboard punya journey. Kita boleh modify dia lah, tambahlah apa-apa benda yang kita nak tambah. Tak ada benda yang betul, tak ada benda yang salah. As long as kena dengan selera kita, you are good to go, bro. You are good to go, bro. Nampak power sikit. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Biar boh, jumpa lagi. Dengan keyboard kali ni bosku. Biar boh, jumpa lagi. Deja vu.